Seorang pemilik stesen minyak mengaku tidak bersalah di mahkamah stesen di Johor Bahru hari ini atas empat pertuduhan memasukkan dokumen dan memperdaya ahli perniagaan membabitkan kerugian 2.3 juta ringgit tahun lalu. Al-Hafi Hussein, 39 tahun, membuat pengakuan itu sebab pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Fatimah Zahari. Mengikut pertuduhan pertama, Hanafi didakwa menipu seorang lelaki berusia 34 tahun dengan curang memperdayakannya untuk menyerahkan wang berjumlah 2.3 juta ringgit secara tunai dan dimasukkan ke dalam akaun miliknya dengan cara menawarkan untuk menjalankan perniagaan minyak diesel secara sah. Bagi pertuduhan kedua pula, lelaki itu dengan curangnya telah menggunakan satu dokumen palsu iaitu surat persetujuan penjualan rampasan minyak diesel bertarikh 23 Mei 2022 dari pihak Jabat Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Penggunaan Johor bagi pemberdayaan mangsa. Pertuduhan ketiga pula, tertuduh menggunakan satu dokumen palsu iaitu surat kekurangan pelesenan gas petroleum cecair atau LPG dari pihak Jabatan Pemuda Penyelamat Malaysia Zon Johor untuk menipu mangsa dengan menyerahkan wang tersebut.